السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي جعل يوم الجمعة شعار للمسلمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سيدنا الجمعة يعني الله. بشكر بدا الله سبحانه وتعالى، بدا هدية مولية. نقولوا segala hari kita diberikan kesempatan oleh Allah SWT, kita dihimpunkan oleh Allah SWT dalam perhimpunan mingguan kaum muslimin. Yang mana perhimpunan mingguan kaum muslimin ini di antara fadilatnya, Nabi menyebut di dalam satu riwayat Nabi SAW, Betapa solat lima waktu, Jumaat kepada Jumaat yang lain dan Ramadan kepada Ramadan yang lain menjadi asbab kafarah dosa. Ya. Ini ada satu kelebihan kita bersyukur pada hari Jumaat. Kita sebagai orang beriman ini Allah Taala nak ampunkan dosa-dosa kita dengan faktor kemuliaan hari Jumaat. Maka kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Taala nabi sebut wal jumuah ilal jumuah. Jumaat lepas kepada Jumaat yang baru, Jumaat baru kepada Jumaat yang akan datang. Maka Allah Ta'ala nak ampunkan dosa-dosa orang-orang yang beriman di antara dua Jumaat. Selama mana dia tidak melakukan dosa-dosa yang besar. Ini antara kelebihan hari Jumaat. Jadi bersyukur kita kepada Allah Ta'ala. Kerana Allah menyediakan jalan dan peluang yang banyak dan pelbagai. Agar dosa-dosa kita diampunkan Allah. Kafaratu kafarat di menjadi penghapusan dosa di antara keduanya kalau harian di antara solat ke solat yang lain solawatul khamsi bila kita solat subuh Allah hapuskan dosa-dosa kita yang antara solat subuh dengan solat fardu isyak bila kita semayang zuhur Allah ampunkan dosa-dosa kita antara fardu zuhur kepada fardu subuh tadi ya begitulah kasih sayang Allah pada setiap waktu kita bersyukur kerana menjadi hamba Allah yang penyayang, menjadi hamba Allah yang pengasih, hamba Allah yang maha pengampun, yang sangat cintakan hamba-hambanya yang ingin kembali kepadanya. Hari Jumaat kita digalakkan memperbanyakkan selawat ke atas Rasulullah. Nabi menyebut akfiru, ya, perbanyakkan selawat dan salam ke atas Rasulullah pada Yomul Jumaat. Kerana hari yang mulia ini adalah hari kebesaran kaum muslimin, hari yang Allah hadiahkan kepada Rasulullah dan sekalian umat dia. Jadi dengan pujian kepada Allah dan selawat ke atas Rasulullah dan menjadi amal soleh yang diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Lanjutan daripada perbincangan uh, tadabbur kita daripada surah Ali Imran juzuk yang keempat sebagaimana iklan yang ditulis di di dia tunjukkan pada iklan kita yang kita mengaji ataupun kita belajar Tadabur Alif Imran, juzuk yang keempat daripada ayat-ayat Allah SWT 104 hinggalah ke 109. Pada hari ini saya tak baca ayat dia, kita terus kepada Tadabur dia. Itu membincangkan lagi di antara ayat tadi bagaimana Allah Ta'ala melarang kita daripada berpecah belah Kata Allah Ta'ala, A'udhu Billahi Minash Rajim, Wa la takunu kalladhina tafarraqu wa akhtalafu min ba'di maja'ahumul bayinat wa ula'ika lahum azabun azim. Setelah Allah memerintahkan kena ada satu kaum yang mengajak, menyeru kepada kebaikan, mengajak kepada ma'ruh dan mencegah mungkar pada beberapa tazkirah Jumaat yang kita yang lalu, kita lanjutkan kepada ayat 105 tafsir lagi dalam surah Ali Imran juzuk keempat Allah Ta'ala kata dekat orang beriman jangan jadi macam mereka-mereka yang tafarraku tafarraku yang bercerai berai ini maksudnya Yahudi dan Nasara mereka berpecah-pecah mereka bertelagah mereka menjadi berpuak-puak namun kebenarannya umat Nabi juga menjadi berdemikian ya. kerana Nabi kata umat aku akan berpecah menjadi 73 puak jadi juga yang dikatakan sikap manusia ni dia tak lari daripada dia berbalah, bertelingkah, bercerai-berai. Tak payah cerita cerai suami isteri lah. Yang tu pun fail tu pun banyak. Fail cerai suami isteri ni kan. Yang ni bercerai antara umat ni. Berpisah antara umat. Nabi kata umat saya pun sama. Akan berpecah sampai 73 puak. Satu puak saja yang selamat firqatun najiyah ya yang lain semua tak selamat Allahu akbar itulah ahlu sunnah wal jamaah ma ana alaihi wa ashabi jalanku dan jalan para sahabatku ya jadi ini satu perkara yang penting untuk kita bagi perhatian rupanya Allah dah larang lama dah jangan duk ambil sikap orang Yahudi dan Nasara kata Allah taala mereka telah bercerai-berai dan berselisih dalam agama mereka hingga timbul bermacam-macam versi ya di dalam ajaran Yahudi macam-macam versi yang jadi dalam Nasara pun macam-macam ada ortodoknya kan? ada uh, yang berbagai-bagai cabang daripada uh, apa yang mereka telah terima daripada nabi Nabi-Nabi yang diturunkan dihantar kepada mereka tapi mereka telah memilih untuk tak mau ikut dan mereka mereka-reka dan menambah dan mereka telah pun berpuak-puak dalam hal tersebut. Jadi Allah tak nak orang beriman jadi macam tu. Sedangkan telah datang kepada mereka keterangan-keterangan yang jelas. Bagi orang Yahudi, Allah turunkan kitab Taurah. Ya, dah ada dah. Patut pegang je lah kitab Taurah itu kepada orang-orang Nasara Allah bagi Injil. Namun kerana tidak mau mengikut dan mereka menjadi berpuak-puak dan bercerai-berai bertelagah ya. Sehingga dalam surah Al-Fatihah Allah kata jangan jadi macam mereka bukan jalan mereka ghairil maghdubi alaihim lantaran mereka ni bertelagah, berpecah belah, degil, menambah-nambah, mengurangkan dan sebagainya. Mereka yang tak mau ikut Nabi akhir zaman, maka Allah kata bu, bukan jalan mereka yang kamu kena ikut. Ghairil maghdubi alaihim. Bukan jalan orang yang Allah marah, Allah murka. Para ulama kata itu maksudnya al maghdubi alaihim adalah orang-orang Yahudi. Walabbalin. Bukan jalan orang-orang sesat. Orang-orang sesat maksudnya orang-orang Nasara. Tapi jadi juga yang dikatakan ketuan-ketuan Allah Umat Nabi pun pecah belah. Walaupun Allah memelihara Al-Quran. Kan? Allah jamin Quran tu terpelihara. Tapi pecah belah juga. Quran yang satu, kiblat yang satu, Nabi yang satu berpecah belah juga. Tak boleh nak jadi satu juga. Sebab apa? sebab apa? Inilah kerja syaitan. Kerja iblis. Iblis kata apa? Syaitan kata apa? Aku dah bosan, dia kata, untuk menjatuhkan mereka dalam kancah syirik, kata Iblis. Aku dah bosan. Tapi aku tak akan bosan, kata Iblis, kata syaitan, fitahrish bainahum, iaitu memecah belahkan antara mereka. Ini kerja syaitan. Iblis, syaitan kata macam tu. Nabi bagi tahu dekat kita, mungkin dah aku penat dah nak jadikan balik, jadilah Arab tu balik kepada syirik dan kufur. Tapi aku tak akan bosan dan tak pernah penat untuk aku pecahkan hati mereka, pecah belahkan hati mereka. Tak payah tengoklah, ya. Tak payah tengoklah dunia Islam. Tengok Liga Arab pun dah jadi macam mana. Kan? Liga dah tak jadi Liga, dia jadi Laga. Laga Arab. Sama-sama kan. Arab pun tak boleh duduk semeja. Inilah kerja syaitan. Ya? Tak boleh nak tolong pun masalah orang Islam di kalangan masyarakat Arab sendiri kalau tak cakap pasal agama Arab Palestin eh? nationalist tu nationalist Arab pun tak ada dah habis kan eh? segi kebangsaan Arab tu pun tak ada apalagi bercakap segi agama ya patut saudara-saudara si iman seagama si pun tak boleh begitu dah maka inilah yang kita sedang lihat musibah yang sedang menimpa umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Moga kita ambil pengajaran ini, kita jagalah ya, di kampung kita, di taman kita, dalam hidup berjemaah ni kita jagalah ukhuwah kita, jagalah silaturahim ya, jaga kasih sayang sesama kita. Semoga ya Allah merahmati kita walaupun kita jauh daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tak pernah jumpa Nabi. Ya, tapi mudah-mudahan dengan kita dengar apa yang kita bincang pada tengah hari ini, ini mudah-mudahan jadi ruh dalam hati kita kita nak jaga amanah Allah dan amanah Rasul sallallahu alaihi wasallam telah berlaku banyak perselisihan dalam kalangan mereka selepas terbukti petunjuk-petunjuk yang jelas ni Allah sudah cerita Bani Israel Yahudi apa semua Allah kata dah jadi terlalu banyak perselisihan selepas terbukti petunjuk-petunjuk yang telah jelas yang membawa ke jalan yang benar tu dah tak cukup dengan nabi Allah hantar nabi Musa dan nabi Isa Allah bagi kitab pula bagi kita pun tak pakai juga, bagi nabi pun tak pakai juga. Bahkan sejarah bagi tahu mereka telah membunuh para, na, para nabi. Yakutulul Ambia Abi Ghairil Hak mereka bunuh. Ini jumpa yang masuk dah dah masukah? Tiga benar lagi. Ya. Mereka bunuh para nabi. Masya Allah. Nabi ini ramai. Rasul-rasul pun ramai. Di antara nabi dan rasul telah dibunuh oleh Bangsa, umat mereka sendiri. Allah bagi tahu dalam Quran wa yaqtuluna al-anbiya bi Begitu dahsyatnya perangai mereka. Kalau tak bunuh orang Palestin tu tak heranlah. Nabi pun dibunuh bunuh. Kan? Eh? Nabi Allah, rasul-rasul Allah pun ada yang dibunuh oleh mereka. Tak pelik perangai mereka ini memang perangai yang huduh sekali. Ya Allah jelaskan kepada kita di dalam Al-Quran. Saya habiskan peringgan ini mereka jika uh, mereka tak ikut jalan yang benar yang telah pun dibawa oleh rasul dan kitab yang diturunkan kepada mereka mereka meninggalkan amal makruf dan nahi mungkar sebagaimana yang kita baca dalam pelajaran lepas oleh itu mereka layak dikenakan azab kata Allah wala hum azab Allah kata wala wa ulaikalahum azabun azim dan mereka ni layak Allah timpakan dengan azab yang besar hanya masa yang menentukan Allah yang tahu bila azab yang besar itu akan datang dalam kehidupan dunia dan juga dalam kehidupan akhirat Allah Ta'ala dah janji bagi mereka azab yang sangat pedih dan ada pun di dunia akan berlaku antara azab yang dah berlaku dah Allah kata apa? Mereka bersengketa sesama mereka. Nah, mereka berbalah sesama mereka. Itu sebenarnya dah azab. Kita dah tengok siapa dia bergaduh. Rupanya syarah kata dah bergaduh ataupun dah azab, dah siksa yang dah Allah hantar di dunia kepada mereka. Juga dilanda kehinaan dan musibah. Mereka hina di mana-mana. Tak ada negara. Mereka rampas negara orang. Itu kehinaan. Di sana ada, di sana ada. Dia buat tempat dia. Suka-suka hati dia. Dia tak ada tempat di atas dunia ini. Allah tak bagi dia sebuah negara. Melainkan negara yang mereka bina negara yang haram. Begitu dan manakala di akhirat nanti mereka akan dicampak ke dalam api neraka selama-lamanya. Wal-ayyazubillah. Ya inilah Allah cerita kat kita menjadi berita gembira kepada orang yang beriman bahawa kebatilan tidak akan selama-lamanya tertegak dan tidak selama-lamanya dapat meneruskan kebatilan dan kejahatan mereka Allah akan menangkan agama Allah dan Allah akan bagi kemuliaan kepada hamba-hamba Allah yang berjuang di jalan Allah. Sekadar itu pertemuan kita pada hari ini kita akan sambung lagi bicara tadabbur Ali Imran juzuk keempat pada siri-siri yang akan datang. Wabillahi hidayah wa taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah bihamdihi. Subhanallah.